Bermusafahah selepas sembahyang bid'ah. Tambahkan sayyidina bid'ah. Baca innallaha wa malaikatahu sebelum azan bid'ah. Mungkin pertama kali kita akan marah bila ada di antara kita disoal oleh orang, awak tadi malam Jumat baca Yasin bersama di rumah Tuan Fulan. Ya, itu bid'ah lah. Maka pertama kali dia akan marah. Ini tidak bid'ah. Kami sudah buat ini, datuk-datuk kami dulu sudah buat, turun-temurun, sampailah cucunya sekarang buat. Tapi dalam hati dia mulai berkata, ini bid'ah lah. Sebab apa? Sebab pakai kaedah tadi, bila Nabi tidak buat bid'ah. Pertama kali orang bid'ahkan dia akan marah. Yang kali kedua dia akan berkata dalam hati, mungkin ini bid'ah. Kali ketiga dia pula bid'ahkan orang lain. Oleh sebab itu malam ini kita akan bahaskan tentang kaedah ini, adakah benar atau tidak bahawa bila tidak dibuat Nabi bid'ah. Saya bagi satu sampel contoh. Nabi memanggil Abu Hurairah, Nabi memanggil Bilal bin Abi Rabah. Bilal, mari kemari. Ada apa ya Rasulullah? Sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah. Aku dengar suara terompah selipar engkau dalam surga. Dia dengar suara. Apa amalan engkau Bilal? Apa jawab Nabi? Apa pertanyaan Nabi? Apa amal engkau Bilal sehingga aku mendengar suara itu di dalam surga? Jawab Bilal, aku tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas wudu. Salat sunat selepas wudu itu tidak pernah dibuat Nabi. Nabi tak pernah buat, Nabi tak pernah suruh, Nabi tak pernah ajarkan. Tunjukkan saya mana hadis Nabi ajarkan salat sunat selepas wudu. Tak ada. Bila kita pakai kaedah tadi, bila Nabi tidak buat bid'ah, berarti salat sunat wudu itu bid'ah. Mestinya Nabi panggil Bilal, Bilal, aku dengar suara kaki engkau dalam neraka kerana engkau berani membuat amal yang aku tidak contohkan, aku tidak bagi ajarkan, aku tidak pernah buat. Ini menunjukkan bahawa kaedah ini batil. Bila ada orang berkata, itu kan sunnah takririyah. Kalau Nabi suruh, salatlah kamu selepas wudu, namanya sunnah qauliyah. Nabi menyuruh, Nabi berkata. Kalau Nabi buat, sahabat melihat, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli ba'dal wudu'i rak'ataini. Aku pandang Nabi melaksanakan 2 rakaat selepas wudu. Berarti dia sunnah fi'liyah. Nabi membuat. Bila Nabi tidak buat, Nabi tidak suruh, sahabat memperbuat dan Nabi memperakui perbuatan sahabat itu, maka perbuatan itu disebut dengan sunnah takririyah. Bila ada orang berkata bahawa sunat 2 rakaat selepas wudu itu sunnah takririyah, betul, tak salah. Itu sunnah takririyah, perbuatan Bilal yang diperakui oleh Nabi. Tapi bila dia menjadi sunnah takririyah selepas Nabi memanggil Bilal. Adapun sebelum itu apa namanya? Nabi tak ada bagi tahu, Nabi tak ada suruh, Nabi tak ada buat, Nabi tidak memperakui. Dan Bilal tidak pernah bertanya kepada Nabi. Bilal tak pernah bertanya, ya Rasulullah, bolehkah aku buat solat sunat 2 rakaat selepas wudu? Dia buat sahaja tiap hari. Selepas dia wudu, dia solat sunat 2 rakaat. Selepas wudu, dia solat sunat 2 rakaat. Tanpa takut dan cemas bahawa perbuatan itu bid'ah. Itu menunjukkan bahawa tidak semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi maka bid'ah. Nampaklah kebatilan kaedah ini jika tidak dilakukan Nabi. Jika Nabi tidak buat bid'ah, maka perbuatan solat sunat selepas wudu tidak bid'ah walaupun Nabi tidak melakukannya. Andai kita pakai kaedah ini, bila Nabi tidak buat bid'ah, maka Bilal bin Abi Rabah adalah sahabat Nabi yang pertama masuk neraka kerana berani membuat solat sunat selepas wudu. Kita akan
bahaskan malam ini berapa orang sahabat Nabi dan ulama masuk neraka gara-gara kaedah ini. Mari kita hitung kira sama-sama. Kalau saya lupa tolong ingatkan. Sudah berapa masuk neraka gara-gara ini? 1. Bilal. 2. Nabi SAW bila ia mengutus panglima perang tentera, maka dia kirim bersama panglima perang itu seorang imam. Ini panglima perang tentera, ini imam. Tapi yang imam ini unik. Sebelum dia baca ayat, dia baca Qul huwallah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lepas itu baru dia baca ayat panjang. Sahabat yang menjadi makmum lepas perang report kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, ya, imam kami ini melakukan perbuatan yang tak pernah engkau buat. Apa dia? Bila lepas baca Fatihah, antara ayat yang panjang dia baca Qul huwallah. Bila dia buat? Setiap salat. Tak pernah dibuat Nabi. Lalu kemudian kata Nabi, tanya dia, mengapa dia buat itu? Sahabat bertanya, Imam, ya, mengapa engkau baca Qul huwallah sebelum membaca ayat panjang? Apa jawab dia? Inni uhibbuhu, aku cinta kepada Qul huwallah. Ya Rasulullah, dia cinta kepada Qul huwallah. Apa kata Nabi? Hubbuka iyyahu adkhalakal jannah. Cintamu kepada Qul huwallah ini menyebabkan engkau masuk ke dalam surga. Andai pakai kaedah tadi, bila tidak dibuat Nabi masuk neraka, tentu Nabi berkata, engkau pandai memandai membuat ini, tak pernah aku suruh, neraka jahanam tempat engkau. Tapi Nabi tidak berkata demikian. Jika pakai kaedah tadi, bila tidak dibuat Nabi, bid'ah dalalah masuk neraka. Sudah berapa sahabat masuk neraka gara-gara kaedah ini? 2. 1. Bilal bin Abi Rabah kerana membuat solat sunat wudu. Yang kedua, imam perang kerana membaca Qul huwallah sebelum surat panjang. 3. Ada seorang imam kebalikan dari imam yang pertama tadi. Bila imam yang pertama tadi dia baca Qul huwallah baru ayat, sekarang tidak, dia baca ayat panjang. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Sebelum sujud dia baca Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sahabat yang lain sampaikan berita itu kepada Nabi. Ya Rasulullah, ya, imam kami ini lain daripada yang lain. Apa dia buat? Selepas baca ayat panjang, sebelum sujud dia baca Qul huwallah. Rakaat kedua begitu juga. Sembahyang maghrib itu dia buat. Sembahyang isya itu juga dia lakukan. Sebelum rukuk dia baca Qul huwallah. Tanya dia, mengapa dia lakukan itu? Jawaban sama, kerana aku cinta kepada Qul huwallah. Maka kata Nabi SAW, cintamu kepada surah Al-Ikhlas memasukkan engkau ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini semakin memperkuat kita yang biasa sembahyang ayatnya Qul huwallah, Qul huwallah. Apa makna? Bahawa banyak perbuatan yang tidak dibuat oleh Nabi SAW tidak serta-merta bahawa perbuatan itu bid'ah. Nanti saya akan bahaskan pendapat Imam Syafi'i rahimahullah terkait dengan perbuatan yang tidak dibuat Nabi, tidak disuruh Nabi, tidak dilakukan Nabi, tapi tidak bid'ah. Tapi saya ingin bagikan contoh perbuatan sahabat Nabi yang tidak dilakukan Nabi SAW. 4. Dari kitab Musnad Ahmad bin Hanbal. Yang tadi Sahihain, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Yang keempat, Imam Ahmad bin Hanbal, popular dengan nama Imam Hanbali, meninggal di Baghdad tahun 241 Hijrah. Dia imam mazhab Hanbali. Ada sahabat bernama Qatadah ibnu Nu'man.
Qatadah ibnu Nu'man, sembahyang malam dari Isya sampai subuh. Lepas Isya dia tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud sampai azan subuh. Dan ayatnya dia tak tukar. Qul huwallah, qul huwallahu ahadun illahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rakaat kedua, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masuk lagi sembahyang yang baru, begitu lagi sampai subuh. Sahabat sampaikan ke Nabi, ya Rasulullah, ya, ini Qatadah bin Nu'man membuat yang tak pernah engkau buat. Apa dia? Dia baca qul huwallah sampai azan subuh. Apakah jawab Nabi SAW? Apakah Nabi marah? Apakah kata Nabi, oh dia sudah melakukan perbuatan bid'ah kerana aku tak pernah ajarkan, aku tak pernah suruh, dia masuk neraka jahanam? Tidak. Apa jawab Nabi SAW? Innaha la ta'dilu thulusal Quran. Qul huwallah itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Maka malam tadi dia sudah mengkhatamkan Al-Quran berkali-kali kerana ia membaca qul huwallah dalam salatnya dari ba'da Isya sampai menjelang subuh. Ini menunjukkan perbuatan itu tidak bid'ah walaupun tidak dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah berapa masuk neraka kalau kita hitung-hitung? Sudah 4. Siapa yang menghitung 5 salah. Yang kelima, apa dia? Nabi sembahyang menjadi imam. Nabi tak pernah menjadi makmum. Sampai ketika ia sakit barulah Abu Bakar Siddiq menjadi imam. Nabi jadi imam, Nabi baca iftitah. Di antara iftitah yang dibaca Nabi, Allahumma lakal hamdu, atau di antara baca iftitah yang dia baca, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Tapi manakala itu ada sahabat membaca iftitah berbeza dengan yang diajarkan Nabi. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Lepas salat Nabi tanya, siapa? Manil qail? Siapa tadi yang membuat bacaan iftitah yang tak pernah aku ajarkan? Ana, saya ya Rasulullah, saya yang membuat bacaan Allahu Akbar kabira itu. Apa kata Nabi? Futihat abwabus sama, terbuka pintu-pintu langit, turun rahmat kerana doa yang kau baca tadi. Andai pakai kaedah, bila tidak dibuat Nabi bid'ah, tentu ucapan Nabi berbeza. Tentu Nabi berkata, siapa yang membuat doa tadi? Malaikat maut ingin turun mencabut nyawanya dan membawanya masuk neraka jahanam kerana ia membuat doa yang tak pernah aku ajarkan. Tapi Nabi tidak marah. Nabi memuji kerana doa itu. Kebetulan sahabat Nabi ada di sana mendengarkan ucapan Nabi itu, dan dia berkata, mula malam itu aku tak pernah meninggalkan Allahu Akbar kabira sampai aku mati. Sahabat itu bernama Abdullah ibnu Umar ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Sahabat Nabi Abdullah ibnu Umar ibnu Al-Khattab tidak pernah meninggalkan Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Walaupun tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah diucapkan Nabi, tak pernah disuruh Nabi. Sahabat Nabi yang membuat doa itu, tapi Nabi memperakuinya malam itu. Sebelumnya, sebelum Nabi mendengar, adakah dia bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, boleh aku buat doa ini? Apakah doa ini boleh aku amalkan? Dia tidak pernah tanyakan itu. Dia tidak khawatir bahawa doa itu bid'ah. Kerana apa? Kerana doa itu baik. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. 6. Sami'allahu liman hamidah. Kita diajarkan doa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi ini lain. Sami'allahu liman hamidah. Apa kata sahabat baca doa? Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fih. Selepas sembahyang Nabi bertanya, siapa tadi yang membaca alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi? Aku tak pernah ajarkan doa itu, aku tak pernah suruh baca itu. Kenapa dia pandai membaca, membuat doa itu? Ana, kata sahabat, aku yang membaca doa itu ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Ra'aitu bid'an wa thalathina malakan yabtadirun. Aku melihat
39 malaikat turun ingin menulis doa yang engkau baca tadi. Ya batadirun, berlomba-lomba mereka ingin mencatat, ingin menulis doa yang kau baca. Begitu indahnya doa yang kau susun. Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Sudah berapa sahabat Nabi yang masuk neraka andai kita pakai bila tidak dibuat Nabi bid'ah? 6. 7, kita genapkanlah menjadi 7, sebab tawaf 7 putaran, sa'i 7, hari 7. Apa dia? Ketika pulanglah beberapa orang sahabat dari musafir, mereka di perjalanan berjumpa dengan orang gila, lalu kemudian dia bacakan Al-Fatihah. Dia tahan air liurnya banyak-banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dia baca lagi alhamdulillahirabbil alamin sampai air liurnya banyak. Lepas itu dia ludahkan ke wajah orang gila itu. Lalu kemudian orang gila itu pun sehat dari gilanya. Ini boleh juga dicoba. Hilang gila dia. Maka mereka keluarga bersenang hati sebab anak menantu mereka sihat daripada gilanya. Mereka bagi hadiah. Sahabat ini datang bertanya kepada Nabi, menanyakan halalkah hadiah kambing yang ia terima. Dia tidak tanyakan bid'ahkah perbuatan aku membacakan Al-Fatihah. Itu menunjukkan dia tiada khawatir, takut, cemas sedikit pun bahwa perbuatannya itu bid'ah. Padahal Nabi tak pernah ajarkan. Nabi tak pernah mengajarkan, ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, idza laqitumul majanin, kalau kamu jumpa orang gila, bacalah Fatihah banyak-banyak, tahan air liur, lepas itu hembuskan ke wajahnya. Tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah dicontohkan Nabi. Mestinya bila pakai kaedah tadi, bila tidak dibuat Nabi bid'ah, mestinya Nabi marah. Engkau baca Fatihah banyak-banyak dengan hembuskan air liur, itu bid'ah, aku tak pernah suruh. Tapi Nabi tidak marah, Nabi tidak katakan itu bid'ah. Itu menunjukkan bahawa bila perbuatan itu baik, maka dia tidak bid'ah. Maka datanglah Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Nama dia Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, meninggal di kota Fustat, sekarang Kaherah, pada tahun 204. Makam dia ada di Masjid Imam Syafi'i di kawasan Misr Al-Qadimah, Mesir tua. Apa kata Imam Syafi'i? Idza wafaqas sunnata, bila perbuatan itu tidak pernah dibuat Nabi, tidak pernah disuruh Nabi, tidak pernah dicontohkan Nabi, tapi dia masih bersesuaian dengan sunnah, fa bid'atun mahmudah, maka dia tidak disebut bid'ah, tapi dia bid'ah mahmudah. Atau istilah Imam Nawawi, bid'ah hasanah, atau istilah lainnya bid'ah ghairu mazmumah. Tapi bila ia bercanggah dengan sunnah, maka bid'atun mazmumah, atau juga disebut dengan bid'atun dhalalah, atau juga dengan istilah lain bid'atun mustaqbahah, bid'atun munkarah. Perbuatan yang tidak dibuat Nabi, tapi perbuatan itu tidak bertentangan, bercanggah dengan sunnah, maka dia disebut bid'ah hasanah. Begitulah cerdasnya, smart Imam Syafi'i. Andai tak ada Imam Syafi'i, apa kata Imam Hambali? Lama kami di Baghdad menghafaz hadis, tapi kami tak boleh membezakan mana nasikh, mana mansukh. Kami tak tahu mana am, mana khas, mana mutlak, mana muqayyad. Sampai datangnya Imam Syafi'i, dialah yang menulis kitab Usul Fiqh pertama kali. Nama muridnya Rabi' Al-Muradi. Ta'al Rabi', Rabi' kesini sekejap. Rabi' pun datang. Ada apa ya Rasulullah? Ambil pena, ya Rasul. Ada apa wahai Imam Syafi'i? Ambil pena, ya. Ambil kertas, ya. Tulis risalah. Risalah artinya surat. Tulislah surat. Imam Syafi'i berkata, Imam Rabi' menulis. Syafi'i tak berhenti menulis sampai selesai 300 muka surat.
Itulah dia kitab yang paling tua dalam bidang usul fiqh yang disebut dengan kitab Ar-Risalah, ditulis oleh Imam Rabi' Al-Muradi, murid Imam Syafi'i, di hadapan Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i berkata lepas saja dari mulutnya tanpa ada www.google.com. Tiba-tiba hari ini datang orang berkata, bila Syafi'i berijtihad, aku pun berijtihad. Syafi'i lelaki, aku pun lelaki. Syafi'i manusia, aku pun manusia. Memang betul. Syafi'i lelaki, engkau lelaki. Syafi'i manusia, engkau manusia. Syafi'i berijtihad, engkau berijtihad. Tapi Syafi'i bila dia pergi ke majlis, dari rumah ke masjid, dia tutup telinganya. Sebab apa? Dia khawatir bila dia dengar semua orang yang bicara di jalan, dia boleh hafaz. Sedangkan engkau baca sekarang, esok hilang. Belum keluar masjid sudah hilang. Alhamdulillah, Allah Maha Kasih Maha Sayang, Dia ciptakanlah makhluk-makhluk yang tidak Islam tapi boleh tolong ingatan kita. Siapa namanya? Samsung, Sony, Panasonic, Apple, untuk menolong kita. Ini semua makhluk ni ciptaan Allah menolong kita semua. Adapun Imam Syafi'i tidak berhajat kepada makhluk-makhluk ini, dan dia boleh fikirkan dengan akal fikirannya. Sedangkan makhluk yang sombong berkata, aku sama dengan Syafi'i. Kau tak sama dengan Syafi'i. Dengan Tuan Syafi'i yang dekat rumah engkau mungkin sama. Ya, mohon maaf Tuan Syafi'i, jangan sakit hati dengan cakap saya. Itu yang 7 tadi, masa Nabi masih hidup. Sekarang kita bahaskan setelah Nabi meninggal dunia. Selepas Nabi meninggal dunia, sahabat membuat suatu amalan tidak dibuat Nabi. Mana dia? Abu Hurairah. Abu Hurairah sebelum tidur malam yusabbih, bertasbih alfa uqdah, 2000 simpul. Dia ambil tali, dia buat simpul 2000 simpul, simpul, simpul. Sebelum tidur malam dia petik 2000 simpul. Subhanallah, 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 subhanallah. Itu tak pernah dibuat Nabi. Tak pernah Nabi mengajarkan, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, buatlah 2000 simpul. Tak ada. Tak pernah Nabi mengajarkan, hai orang beriman, sebelum kamu tidur malam bertasbihlah 2000 kali. Tak ada. Bila dipakai kaedah tadi, bila tidak dibuat Nabi masuk neraka, bid'ah, maka Abu Hurairah, sahabat Nabi yang paling banyak hafal hadis, 5.374 hadis di kepala dia. 5.374 hadis Abu Hurairah hafaz hadis. Ada dalam Sahih Bukhari, ada dalam Sahih Muslim, ada Sunan Nasa'i, ada Sunan Tirmidzi, ada Sunan Abi Daud, ada Sunan Ibnu Majah, ada Muwatta Malik, ada dalam Musnad Ahmad bin Hanbal, ada dalam Sunan Ad-Darimi. Ada semua dalam kepala dia. Tapi dia membuat amalan yang tak dibuat Nabi SAW. Buka dalam biografi sejarah Imam Abu Hurairah sahabat Nabi, di dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi, bahwa dia bertasbih 2000 kali sebelum tidur malam, dan itu tak pernah dibuat Nabi SAW. 8. Ada sahabat Nabi bernama Abdurrahman ibn Auf. Bila dia balik ke rumah malam, dia tidak langsung terus ke kamar, tapi dia baca di 4 sudut rumah. Sudut 1, sudut 2, sudut 3, sudut 4. Di sudut 1 dia baca Allahu la ilaha illa qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm sampai habis. Sudut 2, Allahu qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Sudut 3, Allahu la ilaha illa qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Sudut 4, Allahu la ilaha illa qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Tak pernah dibuat Nabi. Tak pernah Nabi ajarkan, tak pernah Nabi suruh, tak pernah Nabi buat. Hai orang-orang beriman, bila kamu balik ke rumah, bacalah ayat kursi di 4 sudut rumahmu. Tidak pernah disuruh Nabi. Tunjukkan mana hadisnya. Tapi perbuatan itu dilakukan oleh Abdurrahman ibnu Auf, menunjukkan bahawa dia tidak khawatir perbuatan itu bid'ah. Imam Syafi'i lah yang menyelamatkan mereka ini dari tohmah-tohmah, tuduhan-tuduhan, kaedah-kaedah yang dibuat secara batil. Kalimatul haq urida bihal batil. Kalimatnya hak tapi maknanya batil, sebab dapat menjerumuskan sahabat Nabi, salafus salih masuk neraka kerana gara-gara kaedah. Bila tidak dibuat Nabi, bid'ah. Na'udzubillah.
8 apa 9? 9. Sahabat Nabi membuat suatu amalan yang tidak dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sahabat. Adapun yang 9 ini adalah imam mazhab. Siapa dia? Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbali. Imam Hanbali dia punya anak lelaki namanya Abdullah. Bila ada kata Abdullah dalam Sahih Bukhari, maksudnya Abdullah ibnu Mas'ud. Tapi bila baca nanti ada an Abdillah dalam Musnad Ahmad, itu adalah Abdullah anak Imam Ahmad. Abdillah an Abdillah an abihi. Itu maksud Abdillah di situ adalah anak Imam Ahmad bin Hanbal. Datang orang bertanya kepada dia, Abdullah, ya, bapa kamu malam berapa rakaat salatnya? Salat tahajud dia malam berapa rakaat? Qiyamul lail dia malam berapa rakaat? Apa kata Abdullah? Menjawab, bapakku Ahmad bin Hanbal sembahyang malamnya 300 rakaat, 300 rakaat. Nabi tak pernah buat 300 rakaat. Buka hadis riwayat Aisyah. Aisyah istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummul mukminin, ibunya orang beriman, melihat Nabi dengan matanya dan berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi Ramadan wa fi ghairi Ramadan. Nabi salat malam di Ramadan maupun di luar Ramadan tidak pernah lebih dari 11 rakaat, 11 rakaat. Bila ada hadis menyebut 13 rakaat, dia masukkan qabliyah subuh, solat sunat fajar. 11 rakaat, 8 rakaat tahajud, salatul laili masna masna, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 1 salam, witir 3, 11. Ahmad bin Hanbal membuat 300 rakaat. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi. Bid'ah lah. Tak pernah Nabi mengatakan, ayo orang beriman, solat kamu banyak-banyak, makin banyak makin baik, makin banyak makin bagus. Tak pernah Nabi katakan itu. Dan itu dilakukan oleh imam mazhab bernama Imam Ahmad bin Hanbal. Dan dia punya lakab gelaran yang luar biasa. Apa gelar dia? Amirul Mukminin fil hadis. Amirul Mukminin Umar bin Khattab, Amirul Mukminin Uthman bin Affan. Itu dalam kekuasaan. Sedangkan Amirul Mukminin fil hadis adalah Ahmad bin Hanbal, dan dia melakukan perbuatan yang tidak dibuat Nabi sallallahu alaihi wasallam. 300 rakaat sehari semalam. 10. Masih Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal menambah bacaan salat yang tidak diajarkan Nabi. Apa bacaannya? Da'autu lisyafi'i fi salati. Aku doakan Syafi'i dalam salatku. Apa doanya? Rabbighfirli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Gimana kami boleh tengok pandang riwayat ini Ustaz? Dalam kitab Manaqib Imam Syafi'i. Manaqib biografi sejarah hidup Imam Syafi'i yang menulisnya Imam Al-Baihaqi. Di antara ahli hadis yang banyak peduli kepada hadis dan bermazhab Syafi'i adalah Imam Al-Baihaqi. Dia kutip ambil pendapat Ahmad Hanbal. Aku mendoakan Syafi'i bukan di luar salat, bukan selepas salam. Da'autu lisyafi'i fi salati. Aku doakan Syafi'i dalam salatku. Rabbighfirli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Bila dipakai kaedah tadi, bila tidak dibuat Nabi masuk neraka, maka Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali 2 kali masuk neraka. Sekali masuk neraka karena membuat 300 rakaat, sekali masuk neraka karena menambah bacaan salat Rabbighfirli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Andai tak ada Imam Syafi'i membagi bid'ah, maka begitu banyaknya orang yang disesatkan padahal tidak sesat, dibid'ahkan padahal tidak bid'ah. Na'udzubillah. Membid'ahkan orang yang tidak bid'ah, menfasikkan orang yang tidak fasik, bukanlah perbuatan orang mukmin. Sibabul muslimi fusuqun. Mencaci maki orang muslim itu fasik. Wa qitaluhu kufrun. Memeranginya adalah kufur. Maka jangan mudah membid'ahkan saudaramu, padahal perbuatan itu tidak disepakati ulama bahwa dia perbuatan bid'ah. 11. Nabi punya anak bernama Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha.
Fatimah punya anak lelaki bernama Sayyidina Al-Husain radhiyallahu anhu. Sayyidina Al-Husain punya anak lelaki bernama Ali. Ini masalah. Ayahnya Ali, anaknya Husain, anak Husain Ali. Ali bin Husain bin Ali. Orang Arab biasa pakai nama datuknya, atuknya menjadi nama cucu. Ali bin Husain bin Ali. Tentu banyak orang yang tak faham Ali yang mana? Ali atuknya atau Ali cucunya? Ali yang mana yang dimaksud? Maka Ali cucunya ini amalnya banyak, maka disebutlah dia Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin. Nama Habib kita, Habib Ali Zainal Abidin. Zain perhiasan, Abidin ahli ibadah. Zainal Abidin perhiasan ahli ibadah. Disebut juga dengan Imam As-Sajjad. Sajadah sujud, sajjad banyak sujudnya. Mengapa digelar dengan Zainal Abidin As-Sajjad? Kerana sehari semalam sujudnya 1000 kali sujud. Buka dalam biografi yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala. Syiar biografi, a'lam tokoh-tokoh, An-Nubala pilihan-pilihan. Mengapa Ustaz Abdul Somad pakai kitab Syiar A'lam An-Nubala? Kerana penulisnya Imam Az-Zahabi, imam yang amat sangat ketat, yang sangat cerdas dalam masalah bid'ah. Dia tidak ambil riwayat Israiliyat. Bila ada hadis disahihkan oleh Imam Al-Hakim, sahih, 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 tidak boleh diterima sebelum dipandang pendapat Imam Az-Zahabi. Maka ada satu kaedah dalam ilmu hadis, sahahahul hakim wa wafaqahul zahabi. Hadis ini sahih menurut Imam Hakim, dipersetujui oleh Imam Az-Zahabi. Kerana Imam Al-Hakim minal mutasahilin, mudah mensahihkan hadis. Sedangkan Imam Az-Zahabi minal mutasyaddidin, orangnya syadid, orangnya keras. Maka saya pakai kitab dia. Dia berkata bahwa Imam Husain punya anak Zainal Abidin beribadah 1000 kali sujud dalam sehari semalam, dan itu tak pernah dibuat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya 12 atau 13? 12. Apa dia? Ada seorang ulama yang dia selepas sembahyang subuh tidak keluar masjid. Apa yang dia lakukan? Memandang ke atas, membaca Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, sampai terbit matahari. Setiap subuh dia lakukan itu. Carikan saya hadis yang mengatakan, hai orang-orang beriman, bila selepas sembahyang subuh kamu bacalah Al-Fatihah sampai terbit matahari. Tidak ada. Kalau ada, saya mau tengok, saya mau bawa balik. Tidak ada. Tapi ini perbuatan berani, dia membuat perbuatan itu. Siapakah dia? Dialah yang paling kuat menantang bid'ah, dan dia melakukan perbuatan ini. Kitabnya tebal, hampir 1 meter panjangnya. Apa nama kitabnya? Kitab itu berjudul Majmu' Fatawa Ibni Taimiyah Al-Harrani. Ibnu Taimiyah selepas salat subuh dia tidak keluar masjid, dia duduk di masjid, memandang ke atas, membaca Al-Fatihah sampai terbit matahari. Ditulis dalam Manaqib Ibni Taimiyah oleh murid dia sendiri. Oleh sebab itu, maka bila ada orang berkata, bila tidak dibuat Nabi bid'ah, maka sesungguhnya Ibnu Taimiyah sudah membuat perbuatan yang tak dibuat Nabi, yaitu membaca Al-Fatihah dari terbit matahari, dari mulai selepas sembahyang subuh sampai terbit matahari. Ini beberapa contoh perbuatan yang tidak dibuat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi masih bernaung di hadis yang am, tidak bertentangan dengan sunnah. Maka perbuatan itu tidak boleh kita katakan bid'ah. Ini masalah membid'ahkan orang bukan mudah. Sebab bila kita katakan, hei pelaku bid'ah,
Kerana bid'ah sama dengan dalalah, dalalah sama dengan nar. Ini sudah satu package 3. Bid'ah, dalalah, finnar. Begitu saya katakan, hei pelaku bid'ah, automatically, hei dalalah, sesat, hei pelaku sesat, hei penghuni neraka jahanam. Maka jangan mudah. Bila tidak sepakat ulama mengatakan itu bid'ah, jangan kita kata bid'ah. Bila bersetuju, buat. Bila tak setuju, diam. Mungkin ulama berbeza pendapat dalam masalah ini, itu lebih selamat daripada menuduh perbuatan yang bid'ah rupa-rupanya tidaklah perbuatan bid'ah. Saya tak boleh pukul rata semua masalah. Saya tidak ingin berbicara mengambang. Saya ingin fokus pada satu masalah, satu-satu masalah. Misal ada orang yang membaca surah Yasin pada malam Jumat. Dia buka Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lalu ada orang berkata, ini bid'ah ni, tak pernah dibuat Nabi. Maka masuk dalam kategori yang kita bahaskan malam ini, tidak bid'ah. Kenapa? Kerana perbuatan itu masih ada dalil am yang umum. Mana dalilnya? Man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, subuhnya dia sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Nabi tak ada sebut malam Ahad, malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, malam Jumat, malam Cap Gomeh, malam Gok Sipak Cai, tak ada. Yang penting malam. Man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam. Malam Jumat itu malam apa tak malam? Malam. Maka dia masuk dalam hadis yang am, malam. Mestinya tiap malam baca Yasin. Saya dapat ijazah baca Yasin tiap malam manakala di Makkah. Man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, pada waktu subuhnya dia sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Manakala saya sampaikan hadis ini, orang sebut saya Abdul Somad sebarkan hadis palsu, hadis maudhu'. Cubalah buka tafsir Ibnu Katsir, ditulis oleh Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, namanya Tafsir Al-Quranil Azim. Dalam muqaddimah surah Yasin, fadail surah Yasin, di antara hadis yang beliau tuliskan adalah man qara'a Yasin fi lailatin, sesiapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, pada waktu subuhnya dia sudah diampunkan Allah. Apa komen Imam Ibnu Katsir? Isnadun jayyid, sanadnya jayyid, baik, boleh, bukan dhaif, bukan maudhu', boleh untuk diamalkan. Oleh sebab itu, maka kita ikut para ulama yang berpegang kepada ahlu sunnah wal jamaah dan tidak menyalahkan pada perbuatan yang memang tidak salah. Kerana tantangan ke depan kita berat, menghadapi zina, menghadapi sosial media, menghadapi khamar, menghadapi narkotika. Bila sesama kita saling berkelahi, saling membid'ahkan, maka yang mengambil keuntungan adalah musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalatu wassalamu alaika ya man tarahum, memohon rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dengan membaca selawat sebelum azan. Setengah orang mengatakan bid'ah, lalu khasnya azan subuh. Assalatu wassalamu alaik. Di tempat saya di Riau, Sumatera, masjid kerajaan, masjid agung, masjid raya, masjid jami', masjid besar masih menyuarakan itu. Bezanya zaman dulu orang betul, manusia yang membacanya. Tapi sekarang manakala kita masuk ke masjid, orang tak ada. Yang ada VCD dan fanride saja. Ya. Oleh sebab itu, setengah orang mengatakan ini bid'ah ni, menambah azan. Dia tidak menambah azan.
Itu dibaca untuk mengingatkan orang supaya berselawat nanti manakala nama Muhammad disebut. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka sebutlah selawat nama dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Boleh. Atau asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baru disebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mengapa kita mesti berselawat manakala nama dia disebut? Orang yang paling bakhil adalah orang yang manakala nama Muhammad disebut dia tidak mau bersalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jibril membaca doa, Nabi mengaminkan. Apa kata Nabi? Amin, amin, amin. Sahabat heran, apa amin amin ya Rasulullah? Kami tak ada mendengar doa pun. Siapa yang baca doa? Kamu tak melihat, aku melihat. Kamu tak mendengar, aku mendengar. Tadi aku dengar Jibril berdoa 3 kali. Apa doa dia? Bu'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang berjumpa dengan Ramadan tapi dosanya tak diampunkan Allah. Amin, kata Nabi. Yang kedua, bu'dan liman dzukirta wa lam yusalli alaika. Celakalah orang yang mendengar namamu tapi tidak mau berselawat kepadamu. Amin, kata Nabi. 3, bu'dan liman adraka walidahul kibara ahadukuma aw kilahuma. Celakalah orang yang sempat bersama dengan ibunya, dengan bapanya, dengan kedua orang tuanya, walam yudkhilahul jannah, tapi tidak membuat ia masuk surga kerana ia tidak berbakti kepada orang tua. Amin, kata Nabi. Di mana hadis ini? Dalam kitab Mustadrak Al-Hakim. Apa kata Al-Hakim? Sahih. Apa kata komen Imam Az-Zahabi? Hadisun sahih. Maka masuk dalam Sahahul Hakim wa wafaqahu Az-Zahabi. Hadis yang disahihkan Imam Hakim dipersetujui oleh Imam Az-Zahabi. Apa pelajaran dari hadis ini? Bahwa kita ingatkan orang, nanti bila aku sebut nama Nabi, kau banyak-banyak berselawat. Maka sebelum azan dia ingatkan, as-salatu wassalamu alaika ya man. Lalu sebelum azan dia baca, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahu akbar, Allahu akbar. Ada orang bertanya ke saya, Ustaz, ya, saya duduk kat masjid, terus manakala sebelum azan saya baca innallaha wa malaikatahu, terus lepas itu ada orang dekat masjid marah pada saya, jangan tambah-tambah azan lagi. Jadi macam mana ni Ustaz? Esok bila kau nak azan jangan baca innallaha wa malaikatahu. Jadi attention please. Muslimin muslimat, bila nanti aku sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berselawatlah, berselawatlah, berselawatlah. Kira-kira mana yang paling elok terdengar telinga? Berselawatlah, berselawatlah, atau innallaha wa malaikatahu? Eloklah dibaca ayat innallaha wa malaikatahu, apalagi suara dia pula elok. Dia pakai baca ya bayatinum sikan hawan jaharka, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lepas itu orang, oh, maka siapa yang ada di persekitaran masjid, dia dengar, dia pun berhenti, dia pun berselawat, sallu alaihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Bukan menambah-nambah azan. Selama ada dalil, kita tak boleh mengatakan orang bid'ah. Man shalla alayya salatan, sesiapa yang berselawat kepadaku 1 kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa utat anhu asyra sayyiat, ditutupi 10 silap salah dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyra darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya akan teruskan tazkirah ini sampai pukul 9. Pukul 9 baru kita buka soal jawab, insyaallah. Maka
Ustaz dah bahaskan ini, iya. Lalu yang bid'ah batilah, bid'ah mazmumah, bid'ah mungkarah, bid'ah dalalah. Bid'ah mazmumah, ya. Bid'ah mungkarah, ya. Bid'ah dalalah, ya. Bid'ah mustaqbahah. Pokoknya bid'ah yang buruk, yang tak elok, yang menyesatkan. Yang mana dia? Mana dia? Ada siang tengah hari, dia buka sajadah, panas-panas terik itu sembahyang dia. Allahu Akbar. Mengapa engkau panas nih sembahyang? Makin panas, makin banyak keringat, makin besar pahalanya. Oh, itu bid'ah dalalah itu. Tidak ada dalil sama sekali. Perbuatan, ucapan, keyakinan yang tidak ada dalil sama sekali, itulah bid'ah. Ucapan, perbuatan, keyakinan. Perbuatan nampak dia, ucapan atau keyakinan. Awak kenapa tak pakai hijab? Saya sembahyang percaya. Kalau ayat-ayat puasa saya percaya, ayat haji dan umrah saya percaya. Tapi untuk ayat hijab ini saya tak boleh terima lah. Ini ucapan bid'ah, mungkarah, batilah. Atau perbuatan, dia ambil tanah, lihat, dari Karbala, Iran, tempat meninggalnya Sayyidina Al-Husain, Irak. Lalu kemudian diletakkan di kening. Allahu Akbar. Bid'ah mungkarah, karena tidak ada diajarkan Nabi. Hai orang beriman, bila engkau salat, maka letakkanlah tanah di keningmu. Dalil apa pun tak ada. Contoh perbuatan, contoh ucapan sudah, contoh perbuatan sudah. Sekarang mana contoh keyakinan? Saya tak percaya kepada takdir itu, Ustaz. Takdir itu hanya membuat umat Islam menjadi lemah, seperti yang dikatakan oleh Qadariyah, Mu'tazilah. Maka ini mungkarah, batilah. Maka datanglah Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abul Hasan Al-Asy'ari, menetapkan adanya al-kasbu, usaha dalam takdir. Kerana itu yang sunnah. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa biqadri khairihi wa syarrihi. Ucapan, perbuatan, keyakinan yang tidak ada dalil sama sekali, Quran, sunnah, ijma', qiyas, syar'u man qablana, saddu zara'i, qaulu sahabi, istihsan, istishab, urf, maka perbuatan ini batil, na'udzubillah. Maka jangan sampai kita terjerumus. Ini masalah bid'ah ini umat terbagi kepada 3. Ekstrim kanan, ekstrim kiri, munsif, mu'tadil, wasata. Fakadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Yang ekstrim kanan, sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit bid'ah, bid'ah. Yang kiri tak ada bid'ah, asal baik buat sajalah. Awak kenapa tak sembahyang? Untuk apa kita sembahyang kalau kita masih jahat, masih mungkar? Tujuan dari sembahyang itu kan inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Maka cukup kita buat baik. Kalau ada orang azan, kita ingat saja Allah. Pejam mata, ingat. Dah. Sembahyang apa namanya? Sembahyang hakikat. Itu Ustaz Somad ke masjid, itu orang syariat saja tu. Tapi mereka kata masuk neraka. Nerakanya neraka syariat. Kita beribadah bukan kerana takut neraka. Kita beribadah bukan kerana inginkan surga. Kita inginkan Allah. Ini dhalla wa adalla, sesat menyesatkan. Kalamnya kalam hak, urida bihal batil. Oleh sebab itu maka ini mesti diluruskan. Kita berhadapan dengan umat ekstrim kanan satu, ekstrim kiri satu, ifrat wa tafrid. Sedangkan kita diajarkan wakadha. Negeri Terengganu ada Tuan Mufti, maka bertanyalah kepada orang. Mufti diambil dari kata fatwa. Bila tak faham, tak tahu, fas'alu ahla zikri, tanya pada orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun. Kalau kamu tak tahu. Sekarang ada orang yang tak tahu. Bila ada orang tak tahu, bagi tahu. Yang paling parah tidak tahu, dan yang paling mengerikan tak mau tahu. Bila kereta dia rosak, dia bawa ke tempat perbaikan kereta. Bila televisyen dia rosak, dia bawa tempat untuk memperbetulkan televisyen. Bila handphone dia rosak, dia bawa. Tapi bila agama dia rosak, dia betulkan sendiri. Dia baca sendiri, dia fahami sendiri, dia translate, terjemah sendiri, dia
dia pun sesat sendiri. Na'udzubillah, kita tak boleh macam itu. Kita tanya kepada orang berilmu. Dalam masalah kereta, kita tanya orang faham kereta. Dalam masalah handphone, kita tanya orang yang faham handphone. Dalam masalah agama, tentulah kerana mudarat yang kita terima bila kita fahami sendiri akan merosakkan paling tidak 3. Yang pertama, akidah, keyakinan. Yang kedua, ibadah, salat, zakat, puasa, haji. Yang ketiga, akhlak kita rosak. Kita tak lagi saling menghormati. Suatu ketika datanglah Imam Syahid Hasan Al-Banna masuk ke dalam masjid. Dalam masjid dia temukan 2 orang sedang berkelahi. Bulan suci Ramadan, malam yang penuh rahmat barakah, tapi orang berkelahi dalam masjid. Yang satu berkata, solat tarawih mestilah 11 rakaat. Bila lebih daripada 11 rakaat, bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Yang satu mengatakan salat tarawih mesti 23 rakaat. Siapa yang kurang daripada itu maka bukan tarawih, maka dia belum melaksanakan tarawih. 2 orang. Datang Imam Syahid Hasan Al-Banna, awak berkelahi kenapa? Mesti 11 rakaat. Kata yang satu, mesti 23 rakaat. Kata Imam Syahid Hasan Al-Banna, salat tarawih ini hukumnya apa? Sunat. Berkelahi dalam masjid hukumnya apa? Haram. Gara-gara yang sunat engkau lakukan yang haram. Yang membuat 11 rakaat Nabi, yang membuat 23 rakaat Umar. Melawan Nabi kah Umar? Tidak. Nabi membuat 11 rakaat kerana ayatnya panjang. Rakaat pertama surah Al-Baqarah. Pada masa Umar bin Khattab, umat lemah, tak sanggup tegak lama rakaat pertama Al-Baqarah. Datang Umar bin Khattab, dia angkat imam tarawih bernama Ubay bin Ka'ab. Ubay, engkau baca saja malam 1 juzuk. Kau baca, nanti 30 malam khatam. Tapi rakaatnya engkau tambah menjadi 20 dengan witir 3, 23. Maka kata Syekh Atiyah Saqar, tarawih itu bila ayatnya pendek, rakaatnya banyak. Kalau rakaatnya sedikit, maka ayatnya panjang. Pilihannya 2 saja. Kalau rakaatnya sedikit, ayatnya panjang. Kalau ayatnya pendek, rakaatnya banyak. Sekarang umat ini pandai, dia buat dua-duanya. Rakaat sedikit, ayat pendek. Bila ditanya, apa awak buat 11 rakaat ayat pendek? Alhamdulillah saya sembahyang tarawih. Kawan saya tak sembahyang lagi. Tentulah bila beramal ni kita tengok ke atas. Bila urusan dunia, unzur ila man huwa asfala minka, yang lebih rendah. Tapi dalam masalah ibadah, pandanglah Imam Ahmad bin Hanbal yang sembahyang 300 rakaat sehari semalam. Maka terasalah bahawa amal kita ini tak ada apa-apanya, dan kita ini bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Tak layak kita merasa penghuni surga. Ilahi anta, ilahi lastu lil firdausi ahla. Aku tak layak masuk ke dalam surgamu ya Allah. Wala aqwa 'ala naril jahimi, aku pun tak kuat masuk dalam neraka-Mu ya Allah. Zunubi mithlu a'dadir rimali, dosaku sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di pantai. Fa innaka ghafiruz dzambil 'azimi, tapi Engkau Maha Agung yang ampunanmu lebih luas daripada itu. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang selamat daripada ikhtilaf berkelahi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nampaknya tazkirah 1 jam, menjawab ini mau 1,5 jam. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang sabar insyaallah. Amin. Dari bunyi aminnya tak sabar. Sabar insyaallah. Bagaimana nak patahkan hujah-hujah pahaman sahak Wahabi yang semakin menular di sini? Banyaklah mengaji, pondok-pondok datang, tuan-tuan guru daripada Al-Azhar Kairah datang, Ustaz Nuruddin, Syekh Nuruddin Marbu Al-Makki, ahli daripada Makkah, dia berguru langsung kepada Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, berguru langsung kepada ulama-ulama besar. Kita pakai hujah-hujah dia, tanya kepada ulama, jangan am saja kaji tajuk, am saja enggak. Bila ini apa hujahnya, bila ini masalah apa jawabnya, bila ini buat, tuliskan. Kadang kita lupa ditulis.
Itu tak ada cara lain selain daripada jangan mencaci maki nama orang, jangan sebut si fulan, si fulan, si fulan, si fulan. Kita bukan ulama jarah wa ta'dil, kita hanya bahaskan manhajuna manhajul bayan. Kita hanya jelaskan maksud hukum, jelaskan dalil-dalil. Adapun mencaci maki, sumpah serapah, menyebut nama orang, maka bukanlah ajaran yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bolehkah seorang yang sudah mempunyai 4 istri menceraikan istri tua untuk mengawini seorang wanita bagi mencukupkan genap 4? Dia dah ada 4 sampai hati, banyak orang belum menikah lagi. Okeylah, dia dah ada 4. Ada seorang gadis cantik, dia ceraikan yang ini supaya tinggal 3, maka dia nikahi lagi. Boleh apa tak boleh? Cerita hukum boleh, apa salahnya? Tapi Islam ini bukan semua hukum. Maka kalau mengaji, kaji 3. Ada akidah, ada halal haram fiqh, ada akhlak. Saya bagi kes lain. Kambing dia 39 ekor. 39. Yang satu ni sedang hamil tua. Menurut doktor haiwan, insya-Allah esok pukul 6 lahir. Pukul 6 esok kambing awak 40 insya-Allah. Ini lahir. Ya. Pukul 5 dia potong satu. Datang ambil zakat. Baitul Mal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami nak ambil zakat satu. Sebab bila 40 kambing satu zakat. Apa kata dia? Engkau kiralah sendiri. Kenapa 39? Aku dah potong tadi pukul 5 saja. Seumur hidup tak berzakat bisa. Menurut fiqh boleh, menurut fiqh. Tapi akhlak mana? Ini kena guna akhlak. Sebab itu ada akhlak kita. Ini saya lakukan Ustaz sebab banyak gadis-gadis tak menikah. Tentu dia punya hujah. Ingat, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Kami tahu apa yang berbisik-bisik dalam hatimu. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kerana kami lebih dekat daripada urat lehermu sendiri. Bila engkau ada niat baik, maka Allah balas baik. Tapi bila kau aniaya orang, ingat, ittaquz zulma, takutlah kau pada perbuatan zalim. Fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Kerana perbuatan zalim akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Apa ni? Alih kereta WVP 2322 WRS 3772. Ini alih kereta. Baik, kita teruskan. Tidak mampu bayar hutang, tapi tidak mahu bankrupt pahala di mahsyar. Boleh ke di dunia ini kita doa pohon Allah pahala dengan hutang itu? Kita doa pohon Allah kontrakan terus pahala dengan hutang itu. Dia tidak mampu bayar hutang tapi tidak mahu bankrupt. Hutang tak mampu bayar, tapi di akhirat, ya Allah, jangan di akhirat, di sini sajalah. Ini dunia ni bukan kemahuan kita. Banyak orang menganggap dia nak aturkan Allah Ta'ala. Itulah orang yang terlalu banyak mengaji tapi kurang adab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita ini istislam. Makna Islam itu istislam, berserah kepada hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masuk surga bukan kerana pahala. Kau masuk surga bukan kerana duduk di masjid 2 jam, 1 jam dengar tazkirah, 1 jam soal jawab. Itu pun 30 minit naik ke Sidratul Muntaha. Bukan kerana itu engkau masuk surga. Surga yang akan engkau diami bukan 2 jam. Khalidina fiha abada. Lalu kita masuk surga ini kerana apa? Illa ayyatamadani